Siapa yang tak berhenti daripada menghalang orang ni, masih duk buat lagi, kata Allah, kami akan tarik ubun-ubun dia. An-nasiyah. Nasiyah tu apa? Nun, sad, ya. Nasiyah. Nasiyah maknanya ubun-ubun. Kami akan tarik ubun-ubun kamu di hari kiamat. Kami akan tarik ubun-ubun kamu. Masya Allah. Yang tak bagi semayang, mulut. Yang tak bagi semayang, arahan. Yang tak bagi semayang, sign. Yang kena tarik kepala. Pak siapa? Yang arahkan, yang ini, kaki, tangan buat semua ni. Tapi kenapa yang akan diseksa, yang akan dicabut keluar, ialah nasiah. Nasiah, ubun-ubun. Haa, ni baru nak masuk tajuk ni. Baru nak masuk nasiah. Baik, tuan-tuan yang saya hormati. Apa dia nasiah? Yang pertama dahi. Kedua tempat tumbuh rambut. Ketiga sampai tengah kepala. Maka bermula daripada sini naik sampai ke tengah kepala ni, ini dipanggil ubun-ubun ataupun dalam bahasa Al-Quran tadi nasiah. Ni nama dia nasiah. Dalam Al-Quran ubun-ubun Allah sebut berapa kali? Empat kali. Ada empat ayat dalam Quran Allah Ta'ala sebut ubun-ubun. Satu, dalam surah yang kita baca sekarang, Al-Alaq, ada dua. La'in lam yantahi lanasfa'an bin nasiyah, nasiyatin kazibatin khati'ah. Dua ayat. Satu lagi dalam surah Hud, ayat 56. Allah Ta'ala sebut ubun-ubun. Inni tawakkaltu 'alallahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhum binasiyatiha. Kami pegang ubun-ubun mereka walaupun dia binatang sekalipun, kata Allah, Allah pegang ubun-ubun dia. Maknanya binatang pun ada ubun-ubun. Binatang pun ada otak, cuma akal tak sampai entah ni. Kemudian ada satu lagi surah, ada empat ayat. Maka bila dikaji empat ayat ni tuan-tuan, bila orang kaji tentang nasiah, ulama-ulama tafsir dulu membahaskan nasiah dalam surah Al-Alaq ayat yang ke-15 dan 16 ni. Kenapa Allah sebut ubun-ubun? Mereka berkata bahawa ubun-ubun adalah satu tempat yang dihormati oleh orang Arab. Sebab itu Allah sebut nasiah. Nasiah atau ubun-ubun adalah satu bahagian yang orang Arab cukup hormat. Dia pakai kepiah, dia pakai serban, dia pakai igal, dia tutup kepala dia. Dia cukup jaga, tuan-tuan. Lambang kemuliaan letak pada ubun-ubun. Itu tafsiran dulu-dulu. Tetapi bila saintis dia mengkaji tentang otak. Bila dia mengkaji tentang otak. Ulama-ulama kaji tentang otak. Satu, mereka kata otak ni ada dua. Belah kanan satu, belah kiri satu. Otak kanan, otak kiri. Tapi bila mereka kaji lagi otak, otak itu ada empat pecahan. Otak ada empat pecahan. Otak bahagian depan, nama dia ubun-ubun. Otak nombor dua, bahagian tepi belah kanan. Otak nombor tiga, bahagian tepi belah kiri. Otak nombor empat, bahagian belakang sini. Nak pergi ke tengkorok, ke tulang tengkorok tu. Tulang tengkorok. Macam ayat sebut. Otak ubun-ubun disebut empat kali. Ada empat kali, ada empat pembahagian otak. Masya Allah. Baik, kenapa Allah sebut nasiah ubun-ubun? Yang bahagian otak pertama ni. Bila mereka mengkaji, dapat jawapan pada ayat 15, 16. Nasiyatin kazibatin khati'ah. Ubun-ubun. Yang mana ubun-ubun dia itu, ialah ubun-ubun orang yang mendustai dan derhaka. Rupa-rupanya tuan-tuan,
otak yang menjadikan manusia nak buat jahat, bahagian otak yang berfikir manusia nak cakap apa, bahagian otak yang berfikir manusia ni nak buat apa, nak fikir apa, nak merancang apa, pusatnya ialah ubun-ubun. Pusat untuk otak berfikir, ubun-ubun. Pusat untuk kita nak bercakap bohong atau tidak, ubun-ubun, bahagian otak tu. Maka saintis yang mengkaji tentang ubun-ubun, dia masuk Islam bila dia baca ayat daripada 15 dan 16 surah Al-Alaq. Masuk Islam dia. Dia heran macam mana Nabi Muhammad boleh tahu bahagian otak depan ni lah yang berbohong, yang bercakap benar, yang menipu, di sini letak dia. Masuk Islam tuan-tuan. Subhanallah, Masya Allah, Tabarakallah. Patut orang dulu-dulu dia buka kepiah dia, dia jumpa ustaz dia, ustaz tolong jampi kat saya, ustaz tadi letak tapak tangan tak ubun-ubun. Tuan-tuan pernah tengok? Patut tuan-tuan, bila kita ni nak sujud, kita sujud dahi ni ubun-ubun di sini. Patut bila kita ambil wuduk tuan-tuan, kita basuh kepala kita. Patut disuruh jaga ubun-ubun, basahkan ubun-ubun ni supaya otak awak ni sentiasa baik. Dan nak tahu dia tu bohong ataupun tidak, tengok pada ubun-ubun dia. Gila punya ustaz ni. Ada ke nak tengok berbohong ataupun tidak, tengok pada ubun-ubun? Hang yang gila. Kata ustaz gila. Tuan-tuan kalau rajin, pi balik polis Hilir Perak daerah. Saya daripada muda saya pergi balai polis. Asrama saya dulu dekat bangunan tabung haji di Ipoh. Itu asrama saya. Roboh asrama tu, buat bangunan tabung haji. Itu tempat tidur saya, tempat belajar saya di situ. Asrama. Depan asrama tu balai polis di Ipoh tu. Depan tabung haji sekarang. IPD situ, IPK pun situ. Tadi ustaz kata ustaz main dengan polis. Memang. Tengah-tengah main takraw petang-petang, polis datang naik motor. 10 orang. 10 orang, 10 orang, 10 orang. Jom, ramai-ramai pergi balai polis 10 orang. Buat apa? Kawat cam. Tuan-tuan tahu kawat cam, duduk diri ramai-ramai. Saksi main tengok seorang-seorang. Siapa dia, rogo dia, dia tengok. Siapa dia hak ragut dia, dia tengok. Salah seorang yang duduk diri kawat cam tu saya. Ada satu nyonya tuan-tuan, sekatu petang tu, dia kawat cam, dia berdiri lama, dia tengok saya. Buat. Ha, buat aku pula dah. Ha, sudah tu dia tengok. Dia belek. Bukan, bukan ini, bukan ini orang. Dia tengok. Ya selamat, Alhamdulillah. Entah. Dia kawat cam. Kami paling dekat dengan balai, kami kena pi. Di balai polis, kalau tuan-tuan pi mahkamah ke apa berbicara, salah satu benda yang mereka akan buat apa dia? Ujian pengesanan berbohong. Tuan-tuan pernah dengar tak? Ujian berbohong? Ada kan? Di mana alat berbohong tu mereka letak? Di mulut? Di lidah? Tak. Di sini, di sini, di sini, di sini. Sebab bila manusia berbohong, darah dia akan mari ke bahagian ubun-ubun. Bila manusia cakap bohong, darah dia akan mai di sini. Mesin tu akan tunjuk berapa banyak darah dia. Lain luar biasa daripada dia, dia ni cakap bohong. Jom tuan-tuan, kita test ujian bohong. Abang-abang berani buat ujian bohong dengan isteri? Pasang alat kat kepala. Abang cakap, abang nikah leng tak? Tak bohong. Tengok tu dia, naik dia. Mesin tu tipu. Mesin tu kena buat ujian berbohong. Tak payah tuan-tuan. Dia bukan ada hubung pun. Sebab tu ujian pengesanan berbohong, dia letak di sini. Ketika kita berbohong, darah kita akan main sini. Sebab itu orang yang nak marah, tuan-tuan tengok dahi dia macam mana. Dahi dia naik tegang. Berurat, timbul urat ni. Tang dahi, tang ubun-ubun. Semuanya nak jadi marah orang, nak mengamuk, nak bunuh orang, letaknya di sini. Nak buat jahat pun letak di sini.
ada banner ceramah Ustaz Kazim. Ceramah perdana Ustaz Kazim Elias. Saya pernah jumpa banner saya kena bakar. Bakar. Waktu orang bakar tu, ubun-ubun penuh jahat kat sini. Otak dia tu. Ada ceramah saya tuan-tuan. Di mana negeri ke sampai ke traffic light. Saya tengok banner tu. Gambar saya tapi ada dua tanduk. Macam gambar aku je tu. Mereka spray dengan warna cat merah. Cilaku yang betul. Maka ulama-ulama, saintis-saintis sekarang bila dengar ayat nasiyatin kadzibatin khati'ah, masuk Islam. Maha suci Tuhan, bahagian otak ini yang duk fikir jahat dan bahagian otak itulah aku tarik di hari kiamat, aku rentak di hari kiamat. Kepala otak kamu yang buat jahat. Rupa je tuan-tuan, otak ni lah yang menjadikan tangan ni jadi jahat, yang menjadi kaki jadi jahat, yang mulut jadi jahat. Pusat arahan dia daripada otak. Macam Quran sebut,